Jom makan bersama RH Production. Now we are in a toast and coffee. So we want a heavy lunch for today. So I'm with Hafiz and also 1WMC Record. So here we have a lot of fusion. We have a Chinese fusion, Malay fusion, Japanese fusion, right? So for those who are coming here, you guys can enjoy the coffee. So they have a lot of coffee and type of coffee. So in front there, okay. And then you check out sendiri lah. B835 jap abang eh. Abang soya kabau ke ni? Soya kabau. Ha? Ni soya kabau. This is a advertisement. Okay. Okay. Ini ada dua track. Sekejap, aku tengah berbual dulu. Oh, ni tadi ya, bang? Sekati dia lah bang. Ada, kita kan nak buka macam ni ke? Copy paste. Kau dah makan ke kau baca sok kabar? Tak, ha? Macam menarik dia punya mie kari. Ha? Dia punya mie kari macam macam menarik. Macam tengok majalah jual TV lah. Ha, tengok. Sebab macam ni aku order nasi goreng kampung. Nasi goreng kampung boleh makan kat mama. Tu lah. So kita sekarang dekat Toast and Coffee dekat JB, dekat bandar JB, dekat Bazar Karat ni, dekat jalan Wafok ni. Ni jalan apa? Wafok. Wafok. So lunch dengan Wan dan juga Kuntum. Derana Kuntum Derana. So kita lunch kat sini. So nak tahu sedap tak sedap, jadi guys. Dia pun ada baju lelaki ni. Dia pun ada baju lelaki. Hi. Kenapa kau ambil gambar cara kau nak senyum macam itu? Sebab lain orang kan lain cara dia. Cara tu sikit cara senyum kau? Bukan. Bukan. Sebab tu tak ada gigi. Kan ada gigi dah. Apa? Sebab dulu tak ada gigi. Kan ada gigi. So kena tunjuk macam itu dah. Dulu mana ada nak tunjuk macam ni. Sampai ada sambal semalam. Sambal padu lah, padu lah. Dia ada ngang sing ao fa yi xian ni chang ge yao fa yao shang ji ka ku ye ma ya. So dia ada sambal atau dia ada sayur, dia ada ikan bilis. Ikan bilis Sabah eh, mata biru. Ikan bilis Sabah mata biru. Cina je pandai buat macam ni kan. Yamcha, yamcha, yamcha. Melayu yamcheng.
ayam. Bismillahirrahmanirrahim. Barik lana fi marzaqana wa qina azaban. Amin. Tu dia ada macam tepung. Dah. Dalam dia ada fishball. Betul dia ada tahu. Fishball. Betul dia ada sop telur. Kalau korang nak datang dekat Toast and Coffee dekat Bazar Karat depan Hoka. Toast. Itulah aku cakap. Dekat Bazar Karat depan Hoka. Ada macam bismillah. Tak dengar. Makan tempat Cina tak nak baca bismillah. Kita dah baca lah. Kebaikan tak perlu ditunjuk. Ha? Kebaikan tak perlu ditunjuk. Bila tak tunjuk lah orang viral. Kita baca doa dia viral. Tapi asal orang kita dia tu? Kenapa makan kena tiup? Panas. Ha? Baik letak kipas. Kenapa makan pakai sudu? Entahlah. Dah dibekalkan sudu dan garpu. Lagi satu kita kan. Sini tak ada sengki kan? Tak ada sengki kan? Habis makan, kita pergi dekat Hiap Jo. Hiap Jo, biskut dan saya untuk beli kek pisang. Wow. So tengok dia punya tekstur. Dia bakar pakai ayu, kayu arang. Arang. Fluffy. Very fluffy. So komen sikit rasa. Manis dia tu. Kalau tekstur fluffy tapi kurang manis. Yang penting dia ada moist dia tu. Yeah. Ha, itu yang penting. Aku dah 15 kali. Ni 8, ni 8, 8. Saya kerja sini. Itu oven tu nampak tu. Ya. Kayu arang. Kayu arang. Bakar roti. Sebab ini memang Thai. Ini. Bapa-bapa saya pun suka ni. Kadu eh? Kadu teruk. Ni kalau saya sebelum raya mesti akan beli. Arwah atuk saya mesti akan suruh beli 10 untuk bagi orang makan.